Kakak, Mama nak tanya kakak sikit boleh? Tanya apa? Kakak dah viral, kakak tahu tak? Tahu. Tahu siapa yang cakap? Kawan. Kawan. Kawan kakak. Bukan papa cakap ke kakak? Bukan. Bukan. Kakak malu tak bawa bekas bekal tu? Tak. Tak malu. Betul? Kawan ada ejek ke kakak? Tak. Tak ada, tak ada ejek. Yang bawa bekal tu siapa yang bawa bekal pergi hantar kat kelas kakak? Kakak bawa ke siapa yang bawa? Papa. Papa yang bawa? Bukan kakak yang bawa? Ya. Papa hantar bila bekal tu? Papa hantar masa saya waktu tangan. Saya basuh tangan nak makan. Saya basuh dulu tangan kan? Bagus kakak. Sanitizer guna tak? Guna. Ya. Kakak rasa malu? Memang tak, tak rasa malu? Ada orang cakap mesti malu budak tu bawa bekal. Kakak tak malu? Buat apa nak malu kan? Sedap tak Mama masak? Sedap. Sedap. Kakak paling suka apa? Ha? Paling suka apa? Makan apa? Suka makan tumpeng ikan. Tumpeng ikan. Kakak, kat sekolah belajar apa? Kat sekolah belajar belajar baca dengan belajar tulis, dengan belajar warna, dengan belajar haiwan, dengan belajar main, mainlah haiwan. Okey. Kakak nak bawa lagi ke bekal dalam aku tikar tu? Ya. Nak bawa lagi. Kalau Mama bubur dalam bekal lain nak? Ha? Kalau Mama bubur dalam bekal lain nak? Ha? Ha? Kalau Mama bubur dalam bekas lain, kakak nak tak? Ha? Kakak nak tak? Nak bubur dalam bekas tu juga? Bukan dalam mangkuk. Nak bubur dalam mangkuk sikat juga? Ya. Okay.